Video kali ini kita bincang pasal bahan ya. Sebab apa nak bincang pasal bahan? Banyaklah bahan kita bincang dalam video depan lepas tu kan. Ada retinol, ada vitamin C, ada AHA, BHA, macam-macam lah. Dan video kali ini kita nak bincang pasal satu bahan yang tak kurang hebatnya. Dan mungkin ada orang kenal, ada orang tak kenal. Tapi tak apa, dalam video ni lepas tonton mesti kenal lah. Iaitu Kojic Acid. Yes, Kojic Acid ini sangat ada fungsi yang bagus-bagus yang mana lepas anda dengar, saya yakin dan percaya you will want it to be a part of your skincare ingredient in your skincare product. Glowwe girls, glowwe guys, kita bincang tentang Kojic Acid versus vitamin C dalam video kali ini. Yang mana satu lebih bagus untuk kulit anda. Salah satu benda yang terkenal ataupun sifat yang terkenal, fungsi yang terkenal terhadap dua benda ni yang ramai orang tahu adalah dia ada fungsi pencerahan. But it is not just that. Kojic Acid dan vitamin C memang ada kelebihannya yang mana ada setengah orang ni mungkin tak serasi dengan vitamin C, boleh pergi ambil Kojic Acid, ya. Ada setengah orang mungkin baru nak try Kojic Acid, kemudian pada masa sama nak juga vitamin C pun tak salah juga. But what you want to know about Kojic Acid dan vitamin C ada di dalam video ini. Kita mulakan dengan Kojic Acid dahulu. Kojic Acid diambil daripada perkataan Jepun iaitu koji. Koji ni maksudnya steam rice, nasi kukus. Ya Allah, teringat nasi kukus ayam goreng. Sedapnya. Ya, tapi bukan nasi kukus itu ya. Nasi kukus ni biasanya beras Jepun lah, nasi kukus Jepun. Dia tak sama macam kita punya beras basmati semua tu, tak sama. So, Kojic Acid ni dia adalah bahan semula jadi yang terhasil daripada proses penapaian. Proses penapaian ini melibatkan sejenis fungi yang bernama Aspergillus. So bila ada fungi Aspergillus ni terlibat dalam penapaian itu, maka terhasillah Kojic Acid. So itu cara-cara Kojic Acid itu terhasil. So bila sebut penapaian, jangan terus panik, tidak semua penapaian menghasilkan arak ya. So proses penapaian halal ataupun tak halal bergantung pada bahan akhir yang nak dihasilkan. So kalau hasilkan benda yang haram, maka haramlah bahan proses itu. Kena faham. Ini saya pernah bincangkan dalam video sebelum inilah. So proses menghasilkan Kojic Acid ni memang melibatkan penapaian. Macam kita makan tapai, tak semestinya makan tapai itu haram kan? Tak haram. Ya, pernah makan tapai? Tapai dengan ubi, pernah? Kalau pernah tu okeylah tu. Okey, baik. So sekarang kita bincang tentang kelebihan Kojic Acid. Macam mana Kojic Acid ni menjadi satu bahan yang sangat popular di kalangan orang Asia, terutama Jepun, yang mana dia mempunyai 4 kelebihan yang tiada tanding taranya. Wah, tiba-tiba cakap macam tu kan. So pertama, Kojic Acid sangat bagus untuk membantu menghilangkan atau kita panggil memudarkan jerawat atau post-inflammatory hyperpigmentation. So jerawat ni kita boleh dapat daripada cahaya matahari akibat pendedahan terlalu lama. Ada juga orang dapat sebab makan setengah ubat, jerawat dia timbul. Ada juga orang disebabkan jerawat yang telah surut, so ada bekas-bekas, tumpuk-tumpuk. Itu kita panggil pih lah. Dan sifat jerawat biasanya, macam mana Kojic Acid dibantu, biasanya dia boleh menyebabkan enzim, satu enzim yang diperlukan untuk menghasilkan melanin tu dihentikan, di-stopkan. Oleh sebab itu, kawasan yang kita pakai Kojic Acid tu boleh menjadi lebih cerah sebab melanin yang berlebihan itu telah dihentikan. Itu pertama. Kedua, Kojic Acid juga bagus dalam merawat melasma. Melasma ni sebenarnya dia sejenis hyperpigmentation juga. Hyperpigmentation ataupun pigmentation berlebihan. So melasma punca utama adalah hormon sebenarnya. Ada setengah orang badan dia mempunyai hormon yang tidak seimbang. Sometimes very active, sometimes low and slow. So disebabkan itu berlaku kesan, it trigger hormone imbalance ni, it trigger reaction to the skin. Adalah benda yang tumpuk-tumpuk gelap, kita namakan jerawat secara umumnya, but specifically it's a melasma. So Kojic Acid boleh bantu merawat, memudarkan melasma juga. Dan it's kind of gentle lah, itu yang bagus dia. Ketiga, kelebihan Kojic Acid juga adalah anti-fungal, anti-kulat. Walaupun dia tu terhasil disebabkan oleh kulat, Kojic Acid ni ada sifat
anti kulat. So kalau orang yang ada jangkitan-jangkitan pada kulit disebabkan oleh kulat, sebagai contoh athlete's foot, so boleh menggunakan Kojic Acid untuk merawat dia. Dan yang keempat, satu fungsi yang bagus tentang Kojic Acid ni adalah antibakteria. Antibakteria maksudnya dia bunuh bakteria atau dia elak bakteria daripada menyerang satu keadaan kulit itulah. So bakteria ni tak bagus sebenarnya kan, kita tahu kalau kita punya jerawat juga dicetuskan oleh bakteria, boleh jadi lebih teruk disebabkan penggandaan, overgrowth of bakteria. So di situ ada fungsi Kojic Acid yang boleh ada sifat antibakteria. Kita bincang pula vitamin C. Tadi kita bincang Kojic Acid sebab video ni Kojic Acid versus vitamin C. So kita bincang vitamin C pula. Vitamin C ni memang kita kenal lah, sangat-sangat kita perlukan vitamin C, terutama dalam keadaan pandemik sekarang ni kan, ramai orang meningkatkan penggunaan ataupun pemakanan benda yang ada vitamin C, sama ada through food atau through supplement, kerana vitamin C ni memang ada fungsi penting, iaitu boleh melindungi tubuh badan kita, boleh mengekalkan kesihatan badan kita, terutama kesihatan tulang, kesihatan kulit, kesihatan saluran darah. Dia banyak tau, dia punya manfaat tu sangat banyak pada tubuh badan kita. So dia adalah satu antioksidan yang paling kuat, banyak-banyak antioksidan. Vitamin C adalah antioksidan yang the most powerful. Kena ingat tu. So either you eat it ataupun topical, sapu kat kulit, dia adalah antioksidan yang kuat. So disebabkan itu dia mempunyai fungsi yang terkenal untuk melawan radikal bebas, untuk melindungi kulit daripada kerosakan, untuk mengelakkan berlaku pengoksidaan yang mungkin kita tak nampak dengan mata kasar, but it happens di dalam kulit kita, dan boleh juga melawan sinar UV. Dia antioksidan yang bagus untuk kalau kulit kita kena sinar UV. So antioksidan ni can help to protect our skin from that radical bebas coming from sinar UV itu. So that's why vitamin C ni selalu sangat disebut. That's why dia sangat-sangat popular dan digelar sebagai superstar ingredient. So kelebihan vitamin C ni memang banyak. Antaranya saya sebut dah tadi, antioksidan. Dia juga boleh menggalakkan penghasilan collagen and elastin. Penghasilan collagen dan elastin ini sangat penting untuk memastikan keanjalan kulit itu terjaga. Your structure of the skin tu nampak elok, molek, gebu. Itu dia punya fungsi utama. Dia boleh mengelakkan berlaku premature aging, iaitu penuaan sebelum usia. Saya sebut banyak kali kan, kita ni tak nak tua sebelum usia. Vitamin C kena mencukupi. Dia juga bagus untuk mengelakkan berlakunya bintik-bintik hitam, jeragat, post-inflammatory hyperpigmentation, kerana vitamin C dia boleh membantutkan enzim tyrosinase, satu enzim yang diperlukan untuk menghasilkan melanin. So vitamin C memang terkenal sebagai, secara tak langsungnya bila enzim itu berhenti, dia terkenal sebagai satu bahan yang boleh mencerahkan kulit. Tapi kita kena faham, vitamin C dia tidak akan merubah warna kulit. Pakailah vitamin C, anda tak akan jadi cerah yang macam 4 ke 5 tona lebih daripada kulit asal. Tak macam tu. Dia bantu pudarkan supaya kulit tu jadi, kawasan tu jadi lebih sekata. Dia akan hentikan enzim ataupun melanin yang berlebihan sahaja. So a lot of people think that they can be fair, berlebih-lebihan sampai jadi transparent gitu. Itu bukan kelebihan vitamin C. So that's vitamin C. So kita dah dengar dua-dua penerangan saya tadi tentang Kojic Acid dan juga vitamin C. Anda akan perasan persamaan utama antara kedua-duanya adalah kedua-duanya mempunyai fungsi pencerahan yang bagus, kerana mereka menghentikan atau membantutkan enzim yang bernama tyrosinase itu daripada menghasilkan melanin yang berlebih-lebihan. Itu fungsi pencerahan lah, itu persamaan dia. Walau bagaimanapun, apa yang anda nak pilih pakai pada kulit tu terpulang. So cadangan saya, ya, sekiranya number one, anda telah mencuba pakai vitamin C, terutama dalam bentuk L-ascorbic acid atau ascorbic acid, nama sebenarnya sama je, nama je ada lain-lain, dia benda yang sama. Dan mendapati bahawa kulit anda ada reaction sensitivity, boleh jadi anda boleh mempertimbangkan untuk menggunakan Kojic Acid. Sebab Kojic Acid ni dia jauh lebih stable, dia tak macam vitamin C. Vitamin C ni memang dia sangat bagus, tapi dia ada satu sifat iaitu
tak stable sangat, ya. Dan satu lagi adalah Kojic Acid ni dia boleh digunakan dalam pelbagai bentuk produk. So Kojic Acid boleh dimasukkan dalam produk yang berbentuk lotion ke, krim ke. Sekarang ada bentuk macam-macam bentuk lah, ya, yang berair ke, yang watery ke. Kojic Acid boleh masuk dalam tu, boleh dalam serum, boleh dalam essence dan seumpamanya, ya, kerana dia stabil. Itu sebabnya dia boleh ada dalam pelbagai bentuk. So kalau anda mahukan sesuatu produk yang tidak dalam bentuk serum, ada vitamin C kan biasanya lebih bagus dalam bentuk serum lah, dengan botol yang kena tutup ketat kan, gelap, dia berkesan, tapi nak pakai dia tu, nak jaga bahan tu, ambil banyak tenaga usaha anda sikit lah. Tapi Kojic Acid tak perlukan semua itu, maka boleh pertimbangkan Kojic Acid. But if you are a person who want powerful ingredient untuk pencerahan dan sanggup untuk menjaga betul-betul bahan tu, so boleh. Itu pun bolehlah, pakailah vitamin C. Ketiga, kalau anda nak pilih Kojic Acid, boleh jadi sebab utamanya kerana dia adalah tidak mudah teroksida. Sebab vitamin C ni pernah teroksida. Apa itu teroksida? Pernah tengok tak serum vitamin C? Bila anda beli dia cerah, lama-lama jadi kuning. Bila dah kuning tu dah teroksida, so kualiti vitamin C tu dah menurun lah. Ya. So Kojic Acid dia tak berlaku benda macam tu. So disebabkan itu, kalau anda nak dapatkan pencerahan punya kesan, maka Kojic Acid boleh jadi satu alternatif. Saya tak katalah Kojic Acid tu lebih baik atau vitamin C tu lebih baik. Dia kena bergantung pada situation, ya. Antara produk yang saya rasa saya boleh tunjukkan yang mempunyai Kojic Acid is this one. Ini adalah daripada Nihon Brightening Face Cream. Yang ni memang ada Kojic Acid di dalam dia, and I would say dia mempunyai kesan pencerahan yang agak ketara. So kalau anda mempunyai tumpuk-tumpuk gelap yang degil sangat nak hilang, anda boleh cuba produk ini, ya. Dan satu pilihan yang lain, Nihon dia ada range juga, ada night, ada morning lah. Yang morning ni kelebihan satu lagi adalah dia juga ada di dalam ni arbutin yang juga bagus untuk pencerahan. Di dalam ini juga ada retinol yang juga bagus untuk kitaran sel kulit yang juga beri kesan pencerahan. So there are many powerful ingredient in this one. Sekiranya anda nak cuba produk yang ada vitamin C instead of Kojic Acid ni tadi, so I have another suggestion. Yang ni dah banyak saya beli dah. Saya pernah tunjuk sebelum ni, tak tahulah berapa tube dah saya dah pakai. Maybe 3 tube kot, dan dia sangat bagus. Dia dalam bentuk essence, but I would say it has the consistency of serum juga, so tak menjadi masalah. And di dalam ini ada vitamin C yang pure, ascorbic acid lah, ataupun L-ascorbic acid. Yang bagusnya tube ini memang memastikan produk ni senang nak jaga, senang nak pakai, senang lah semua benda. Jadi kita tak adalah potensi untuk menyebabkan kita punya produk ni teroksida. So there are 2 product that I'm going to suggest. So boleh jugalah produk-produk lain, tak menjadi masalah. But like I said to you, ya, dia bukan soal jenama tau. Soalnya adalah tentang cara kita pilih bahan yang sesuai dengan apa yang kita nak dan juga jenis kulit kita. So that's it. Vitamin C versus Kojic Acid. So it's up to you which one you want to choose. Yang penting kena faham apa yang disampaikan saya tadi. So mudah-mudahan ini membantu anda, okay? So share di ruang komen, anda pernah cuba tak vitamin C? Pernah cuba tak Kojic Acid? Atau pernah cuba kedua-duanya? Apakah yang anda dapati manfaatnya kepada kulit anda? Share with us. Okay, bye-bye. Suka video yang saya selalu kongsikan? Apa kata, jangan apa kata, buat sekarang, ya. Subscribe channel saya, like, share dan pastikan tekan butang loceng tu. Yang ada loceng tu, yang cute-cute loceng kecil tu tekan supaya anda mendapat notifikasi setiap kali saya masukkan video baru. Jangan terlepas, jangan tertinggal. Buat sekarang.